Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikh Budin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang kean tekan butang itu sekarang. Jika ada video, video yang bermanfaat, insya-Allah akan di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, kita sekarang masih ada masa untuk pergi ke Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur yang bertempat di PWTC yang akan berakhir pada hari Ahad ini bertepatan dengan 1 Jun jadi sahabat-sahabat boleh pergi bawa anak bini bawa isteri bawa uh, mak dan juga ayah ke tempat berkenaan moga-moga kita dapat ambil manfaat insyaAllah bu saya terletak di Dewan Tun Razak 3 tingkat 3 sahabat-sahabat boleh pergi dan juga tengok buku-buku yang bermanfaat antaranya ada promosi istimewa untuk buku Sahih Al-Bukhari Sahabat-sahabat, hari ini ada satu isu yang menggemparkan di media sosial berkaitan tentang penangkapan Tokku Pasir Gudang atas isu tauliah sahabat-sahabat uh, uh, saya nak baca satu kenyataan daripada Ustaz Afnan Hamimi yang merupakan ketua pemuda PAS berkaitan tentang hal ni. Dia sebut dia dalam Facebook dia kata difahamkan pihak berkuasa agama di Johor bersama PDRM telah menahan Ustaz Mak Esa Deraman Tokku Pasar Gudang. Dikatakan Al-Fadhil Ustaz ditahan sekitar jam 9 hingga 10 malam semalam selepas menyampaikan kuliah di dalam premis persendirian di Pasir Gudang. Sehingga hantaran ini ditulis, diberitahu Al-Fadhil Ustaz masih ditahan di dalam bangunan Majlis Agama Islam Negeri Johor tiada sesiapa pun walaupun peguam dibenarkan masuk bertemu dengan Al-Fadhil Ustaz, katanya sejak semalam sehingga jam 2 petang ini soal siasat masih belum selesai persoalannya satu, apakah kesalahan yang Al-Fadhil Ustaz lakukan sehingga ditangkap ditahan dan disoal siasat sebegitu rupa, yang kedua adakah terdapat waran tangkap yang menunjukkan bahawa tangkapan, tahanan dan soal siasat itu sah mengikut peruntukan undang-undang yang sedia ada Yang ketiga Mengapakah Al-Fadhil Ustaz tidak dibenarkan bertemu dengan peguam Untuk mewakilinya dalam batas-batas hak yang dibenarkan undang-undang Semua persoalan-persoalan ini perlu segera dijawab oleh pihak berkenaan Dengan seberapa segera mungkin Supaya tidak timbul syakwa sangka dan juga kekecohan Soal bersalah atau tidak Biarlah proses keadilan menghakiminya Isunya Al-Fadhil Ustaz adalah seorang manusia biasa Yang tidak pernah mencetak kalimah Allah atas tokin tidak pernah mempermainkan solat hajat seperti setengah pemimpin tidak pernah mempertikaikan sijil halal tidak pernah mempersendakan ayat-ayat al-Quran mengapa beliau diperlakukan sampai sedemikian rupa seolah-olah telah melakukan satu jenayah. Pemuda PAS sedia memberikan bantuan guaman jika perlu. Sahabat-sahabat, satu isu ini isu besar apabila kita dikejutkan dengan laporan bahawa Al-Fadhil Ustaz Ma'is Sadraman atau lebih dikenali sebagai Tokku Pasir Gudang telah ditahan oleh pihak berkuasa agama Johor bersama PNRM pada malam semalam selepas menyampaikan kuliah agama di premis persendirian bukan di masjid, bukan di surau sampai 2 petang hari ini beliau masih lagi di soal siasat tanpa akses kepada peguam. Jadi, persoalan yang diangkat di sini adakah, adalah apakah kesalahan sebenar yang beliau lakukan? Apakah jenayah yang dia lakukan sehingga ditahan dengan sebegitu, buruk begitu? Setakat ini, kita tengok dalam media-media sosial seperti mana yang disebutkan oleh uh, Ketua Pemuda PAS, belum ada sebarang kenyataan rasmi dikeluarkan untuk menjelaskan jenis kesalahan atau undang-undang mana yang didakwa telah dilanggar oleh Ustaz Maisha, Ustaz... Datuk Ku Pasir Gudang Tanpa penjelasan tindakan menahan seseorang pendakwah yang diketahui menyampaikan ceramah agama secara aman ini akan membuka ruang spekulasi dan salah faham kepada masyarakat Jika dakwah itu dilakukan dalam premis persendirian kita kod di sini isu persendirian seperti mana yang dikod oleh Ketua Pemuda PAS dan tidak menimbulkan kekacauan awam adakah ia menyalahi undang-undang itu adalah satu persoalan Jika berkaitan tentang tauliah apakah tidak wajar pihak berkuasa menggunakan pendekatan katan yang lebih ringan uh, lebih ringan berbanding apa yang dilakukan, kalau kita tengok ustaz-ustaz kita ni, orang yang dah cukup beradab dah, ha hantar satu orang, dua orang pun cukup kadang-kadang hantar satu surat saja kepada mereka, mereka pun akan memberikan satu uh, kerjasama yang baik, itulah ustaz-ustaz, bukannya penjenayah sampai nak ha hantar satu batalion nak pergi tangkap satu orang manusia sahaja, oleh sebab itu jugalah uh, pihak, uh, pihak ketua Pemuda pas angkat isu adakah waran tangkap dikeluarkan sebabnya undang-undang Malaysia menggariskan bahawa seseorang tidak boleh ditahan sewenang-wenangnya oleh sesiapa pun tanpa waran tangkap ataupun sebab munasabah ha, kalau dia ada sebab munasabah untuk ditangkap tanpa waran itu lain cerita sekarang ni sebab munasabah pun tidak ada waran pun kita tak nampak kerana ia berada di bawah isu undang-undang peruntukan undang-undang negara kita semua rakyat Malaysia kita berpegang teguh kepada undang-undang berkenaan maka jika benar tiada waran dikeluarkan atau alasan penahanan tidak dijelaskan, maka tindakan tersebut boleh dipersoalkan dari sudut keabsahan undang-undang ke dan boleh dianggap sebagai penahanan secara tidak sah unlawful detention. Dan satu perkara yang pelik juga, mengapa tidak dibenarkan bertemu dengan peguam? Yang ini paling membimbangkan. Perkara lima kurungan tiga, Perlembagaan Persekutuan menyatakan bahawa seseorang yang ditahan berhak untuk berunding dengan peguam pilihannya dan diberi peluang untuk diwakili tanpa kelewatan yang tidak munasabah. Jika benar sejak semalam hingga petang keesokan harinya Ustaz Maeseh Ustaz Tokku Pasir Gudang tidak dibenarkan bertemu dengan peguam maka ini jelas melanggar prinsip keadilan dan hak asasi. Apakah motif di sebalik keengganan memberikan akses ini? Kita bimbang ia adalah satu usaha yang tidak bagus untuk menghalang dakwah daripada terus tersebar. Sahabat-sahabat, ini pendakwah mereka patut dihormati bukan diaibkan sebegitu rupa. Apabila seorang pendakwah seperti Tok Kupase Gudang yang dikenali sebagai seorang yang dekat menyampaikan ilmu, bahkan beliau ini seorang asy'ariyah lagi, ditahan dan disoal tanpa ketelusan dan tanpa diberi ruang untuk membela diri, ia mencetuskan keresahan kepada seluruh umat Islam, terutama yang berada di negeri Johor. Beliau bukan perosak agama, beliau bukan penghina ayat suci Al-Quran, bukan pemimpin politik yang menunggang agama untuk kepentingan dunia bukan bahkan dia tidak pernah terlibat dalam kekacauan awam tak pernah masuk dalam mana usaha-usaha keganasan tak masuk maka cara beliau dilayan seolah-olah seperti orang yang mempunyai jenayah besar itu adalah tidak wajar dan ini adalah menghina maruah ilmuan agama oleh sebab itu sahabat-sahabat saya nak menyeru pihak berkuasa perlu segera untuk menjelaskan status sebenar penahanan ini ia bukan boleh dipendam bukan boleh disimpan bagi tahu kepada semua orang pasal apa beliau ditahan adakah prosedur undang-undang telah dipatuhi jelaskan kepada kami apakah kesalahan yang menyebabkan beliau ditahan beritahu kepada kami yang keempat mengapa beliau tidak diber, tidak dibenarkan bertemu dengan peguam yang merupakan hak seluruh rakyat malaysia maklumkan kepada kami beritahu kepada kami kerana ia telah tersebar dan membimbangkan kami rakyat malaysia sahabat sahabat apa yang dilakukan oleh Vamos de Tua pemuda PAS yang telah menawarkan bantuan guaman Ia adalah satu tindakan yang cukup wajar Cukup penahanan tanpa waran Tanpa peguam Tanpa sebab yang jelas Adalah satu bentuk intimidasi Yang boleh disanggah di mahkamah Dan perlu dicabar dari segi undang-undang Serta hak asasi manusia Kita tidak minta pendakwah dikecualikan daripada undang-undang Kita tidak akan melibatkan daripada sudut Membiarkan pesalah untuk terus bersalah Bahkan kalau ada orang tidak ada tauliah Dia terus mengajar juga kita tidak akan sokong terhadap hal berkenaan, tetapi kita minta hormatilah hak semua rakyat Malaysia, tamakan hak mereka sebagai manusia, sebagai rakyat dan juga sebagai orang yang menyampaikan ilmu agama secara aman. Kalau tokku pasir gudang ditahan sebegitu rupa dalam keadaan beliau adalah seorang yang alim orang agamawan jangan salahkan rakyat kalau mereka hilang hormat kepada sistem yang ada pada hari ini kerana keadilan yang selektif bukanlah keadilan dan zalim walau bernama agama ia tak zalim. Sahabat-sahabat, ini yang berlaku dan kita sangat bimbang. Saya berharap ada satu tindakan yang khusus daripada pihak kerajaan, termasuk kerajaan negeri, demikian juga kerajaan persekutuan, pihak jabatan agama juga perlu ambil perhatian berkaitan tentang isu ini. Wallahu taala alim bisawab. Jumpa lagi dalam video reaksi seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.